بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ Segala puji bagi Allah. Kami memuji Allah, memohon pertolongan dan keampunan kepadanya. Kami berlindung kepada Allah dari kejahatan diri kami dan keburukan amalan-amalan kami. Siapa yang Allah berikan petunjuk, maka tidak ada yang dapat menyesatkannya. Dan siapa yang Allah sesatkan, tidak ada yang dapat memberikannya petunjuk. Aku bersaksi bahawa tiada ilah yang berhak diibadahi dengan benar kecuali Allah semata-mata dan tidak ada sekutu bagi Allah. Dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad adalah hamba dan utusan Allah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan kamu muslim. Amma ba'd. Fa inna khairal hadisi kitabullah sesungguhnya sebaik-baik perkataan adalah kitab Allah. Wa khairul hadiyyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan sebaik-baik pertunjuk adalah pertunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa umuri muhdatsatuha. Seburuk-buruk perkara adalah yang diada-adakan. Fa inna kullu bid'ah ah. dan setiap yang diada-adakan itu adalah bid'ah. Ah wa kullu bid'atin di dunia ini tidak berbanding dengan kedudukan kesesatan di syurga, kita tidak boleh berputus asa. Kita tidak di neraka Allah Subhanahu wa taala amma ba'd dengan kehidupan kita di dunia ini. Kita tidak boleh berputus tuan dengan kehidupan puan, -puan yang Allah sentiasa mengasihi yang Allah sentiasa menggunakan rahmat marilah sama-sama kita memperbanyakkan puji dan pujian kita kepada Allah tanda kita bersyukuri atas nikmat kita dapat bertemu pada pagi ini sekali lagi buat siri yang ke-34 uh, semua apa yang kita rancangkan, apa yang ingin kita lakukan kalau tanpa izin dari Allah, maka sudah pasti kita tidak akan dapat bertemu dan buat apa sahaja yang kita inginkan kalau bukan daripada izin dan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh itu kita bersyukur dengan rasa syukur yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah temukan kita pada pagi ini dalam majlis ilmu kita membicarakan tentang kalam Allah kita membicarakan tentang ayat-ayat Allah kita membincangkan tentang kita berada dalam sebaik-baik majlis ilmu kita mempelajari al-quranul karim dan yang pasti kita kena berusaha sedaya upaya untuk kita melakukan perubahan menambah baik hidup kita berdasarkan ayat yang kita pelajari Muslimin dan muslimat rahimani wa Pagi ini kita nak ulang kembali uh, tafsiran keterangan dan tafsiran ayat nombor 52. Ayat 52 ini sebenarnya telah pun kita bicarakan secara ringkas pada minggu lepas. Dan nota untuk ayat 52 ini pun telah diberikan pada minggu lepas. Namun, Uh, namun ada pertambahan yang saya sempat masukkan lagi beberapa ayat-ayat al-Quran dalam surah yang lain untuk mengukuhkan uh, uh, ayat 52 ini supaya kita supaya ayat-ayat lain yang kita bawa yang kita akan bincangkan pada pagi ini memberikan kita kesan yang mendalam dalam jiwa kita dalam kehidupan kita supaya kita ini sama-sama menjadi hamba yang mentakdirkan Allah Subhanahu wa Jadi ayat 52 ni nanti saya akan berikan nota yang saya ada kemaskini insya-Allah lepas kelas nanti tuan-tuan boleh ambil nota tersebut di Google Drive nota untuk tadabur suratul Al-Kahfi. Jadi saya mohon maaf kerana tidak sempat nak membuat edaran pada pagi ini. Baik, ayat 52 ini kita baca terlebih dahulu. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa yawma yaqulu nadu syurakaiyalladina da'amtum. Dan ketika mana Allah berfirman. Jadi dalam konteks ayat ini dia dalam konteks uh, mengingatkan ketika mana Allah berfirman yaqulu Allah berfirman. Ketika bila wa yauma. Uh, wa tu maksudnya adalah uh, uh, pada uh, dan pa, dan pada hari ya pada hari kiamat. Ketika Allah berfirman panggillah sekutu sekutuku nanti kita nanti kita buat uh, perincian pada ayat 22 kita baca terjemahan terlebih dahulu untuk kita mendapat uh, pengertian pada ayat ini secara ringkas dan insyaallah selepas ni kita akan lihat pentafsiran di kalangan para ulama tafsir. Jadi ayat ini Allah mengatakan ingatlah ketika mana Allah berfirman panggillah sekutu-sekutuku yang kamu katakan itu yang zaamtum yang kamu yang kamu uh, yang kamu katakan itu. Maknanya yang ini mula-mula Allah minta uh, manusia di hari kiamat untuk dipanggil sekutu-sekutu yang mereka ambil selain dari uh, yang mereka ambil sekutu itu selain dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah bagi peluang kepada mereka untuk panggil mereka. Kemudian mereka buat apa? Fadauhum. Mereka memanggilnya. Mereka ni merujuk kepada golongan musyrikin. Golongan yang menyembah mengadakan kesyirikan yang mengambil tuhan-tuhan lain selain daripada Allah lalu mereka akan panggil tetapi panggilan mereka itu faalimistiibulahum tetapi panggilan mereka itu sia-sia sahaja kenapa kerana makhluk-makhluk yang mereka panggil itu tidak menyahut seruan mereka kenapa makhluk-makhluk itu tidak mahu menyahut seruan mereka nanti kita bincangkan pada tafsiran ayat. Tapi kita dapat maklumat awal bahawa mana-mana makhluk lain yang dijadikan sebagai tuhan semasa di dunia ini mereka tidak mahu menyahutnya. Menyahut untuk apa? Nanti kita akan bincangkan. Kemudian setelah mereka tidak ber, uh, tidak berjaya mendapat sahutan, mereka tidak berjaya Uh, apa memanggil Tuhan-Tuhan mereka, maka Allah jadikan wajalna baynaum mau bika, maka dan kami jadikan untuk mereka bersama sebuah tempat azab yang membinasakan, dan kami jadikan untuk mereka bersama sebuah tempat azab yang membinasakan. Jadi kalau kita baca uh, sebentar lalu ayat ni Allah menyebut tentang peristiwa di hari akhirat. Yang mana Allah Ta'ala memberi peluang kepada orang-orang musyrikin yang mensyirikkan Allah supaya mereka mintalah pertolongan kepada Tuhan yang mereka dulu ketika mana di dunia menyangka Tuhan itu yang akan tolong mereka tetapi permohonan mereka itu tidak diendahkan sia-sia saja maka apabila tidak dapat persebarang pertolongan daripada sekutu-sekutu selain daripada Allah itu akhirnya mereka dibinasakan oleh Allah yang yang musyrikin itu dibinasakan yang mereka sembah itu pun dibinasakan jadi kita lihat terlebih dahulu uh, tentang Uh, perkaitan ayat 52 ini dengan ayat yang sebelum minggu lepas telah kita nyatakan bahawa kalau ayat 51 sebelum ini Allah menyebutkan tentang kelemahan iblis uh, semasa di dunia kenapa disebutkan tentang kelemahan iblis uh, kerana pada ayat nombor 50 ada manusia yang menjadikan iblis itu tempat untuk mereka uh, mereka menjadikan iblis itu sebagai uh, sebagai makhluk yang dijadikan sebagai ikutan mereka dengar kata iblis mereka ikut kata iblis uh, tetapi pada ayat nombor 51 yang kita telah pelajari sebelum ini kita baca ayat 51 sebelum ini yang Allah mengatakan bahawa iblis ni dia tidak tidak ada apa-apa peranan pun dari sudut nak mencipta langit ke menciptakan bumi ke apatah lagi iblis itu sendiri adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Okay. Jadi ayat nombor 52 ini Allah menyebutkan tentang kelemahan. Hakikat sebenarnya tuhan-tuhan yang mereka anggap ia tuhan itu di akhirat mereka itu sebenarnya tidak boleh berbuat apa-apa. Nah, jadi itu berkaitan dengan ayat 52. Maknanya ayat nombor 51 menjelaskan lagi tentang uh, tentang uh, alasan kenapa tidak boleh menjadikan uh, iblis ini sebagai 'abdullah. Kemudian ayat 52 menerangkan lagi uh, hatta sampai di hari akhirat pun Ha, tidak ada makhluk lain yang boleh memberikan manfaat, yang boleh memberikan pertolongan. Jadi kita tengok terus kepada tafsiran ayat. Okey. Kalau kita perasan hmm. pada ayat yang ke-52 ini, kita akan jumpa perkataan Yes Tajibu. Ha, kita jumpa pada ayat Yes Tajibu. Yes Tajibu di sini, kalau kita lihat pada perterjemahan, iaitu Makhluk-makhluk uh, itu tidak menyahut seruan mereka. Ini terjemahan dia. Tidak menyahut, uh, tidak tidak menyahut, tidak menjawab. Dia setejibu. Uh, kita kan berdoa kata mustajab, mustajab isti, uh, mustajab kan doa dikaitkan dengan dikabulkan. So, kenapa nak bincangkan dia setejibu? Uh, tidak menyahut di sini dia kalau kita perhalusi dekat ayat istajibu istajibu tadi ada dua huruf yang Allah Taala kekalkan dia ikut asal kala jawab cukup dengan perkataan ajab ajabu tapi mengapa Allah adakan huruf sin dan huruf ta itu jadi ist istijabu. Kenapa ada huruf sin dengan huruf ta menunjukkan bahawa maknanya bersangatan. Jadi kalau tuan-tuan ada mengikuti pengisian setiap hari Khamis eh setiap hari Rabu petang bersama dengan Al Fadil Ustaz Amirul dan Hafizullah taala alai beliau ada menerangkan Uh, kalau ada huruf yang berbeza Ada huruf macam Ada huruf yang Allah Ada kan, Ajabu dengan istijabu Makna dia sama uh, uh, apa, uh, Maknanya sama Tetapi kerana ada huruf yang berbeza dengan ajabu Maka apabila ada huruf yang berlainan akan membawa makna yang berlainan. Berlainan ni maksudnya maknanya lebih mendalam, maknanya bersangatan. Bersangatan di sini menunjukkan bersangatan bahawa apa yang mereka sembah tu memang tidak menyahut seruan mereka. Maksudnya memang memang tidak menyahut tu memang kata orang memang langsung mana kita, kita nak kita nak bawa kepada makna bersangatan tu. Ah falam yastajibu maksudnya sekutu-sekutu Allah yang mereka sangka dia tu Tuhan yang ada kuasa yang boleh berikan pertolongan kepada mereka ni mereka memang tidak menyahut langsung maknanya tak tidak bagikan sebarang pertolongan langsung pada mereka. Tidak ada walaupun sikit. Uh, kenapa kita nak kita nak kita nak sebut ada perkataan walaupun sedikit uh, kerana yastajibu tu menunjukkan makna yang mubalagh makna yang menunjukkan ber sangatkan okay. jadi apabila kita faham kita dapat sedikit maklumat tambahan ini dia dia dapat mendatangkan lagi penghayatan kepada kita dia akan dia dia, dia dapat mel, dapat men, dapat menambahkan lagi emosi uh, tentang uh, takut kita kepada Allah kan uh, memberikan kita satu satu perasaan bahawa memang memang nak kata sia-sia tu nak kata memang memang terlalu sia-sia tu ah itu yang kena membicarakan tentang perkataan yes yes tadi. Baik, moga-moga tuan-tuan jelas dengan apa yang ingin saya nyatakan. Okey. Kalau tak jelas nanti mohon di uh, dikemukakan pertanyaan. Okey. Ayat ini sebenarnya ayat ni sebenarnya kalau kita tengok kan kita perhatikan pada ayat ni kenapa dalam ayat ni Allah menggunakan ni perhatikan baik-baik okey kalau kita tengok dekat sini kenapa Allah nak gunakan uh, Allah nak gunakan syuraka ia kenapa Allah sebut saya aku dekat sini kan nah, eh uh, kenapa Allah sebut ada perkataan ku? Ya, kat situ merujukkan ku. Ku. Maksudnya kenapa dalam ayat 52 ni Allah kalau kita kalau kita baca secara secara sepintas lalu seolah-olah ayat ni Allah Subhanahu wa taala seperti mengiktirafkan adanya sekutu-sekutu bukan kita nak kata saya kata boleh membawa kepada salah faham bahawa Memang ada, uh, bukan membawa kepada Allah mengiktiraf Bahawa patung-patung uh, ke, bahala-bahala ke Boleh jadi sekutu Allah Kerana kalau kita baca ayat ni Seolah-olah macam Macam iya, sebab Allah kata Panggillah sekutu-sekutu ku uh, Kenapa ada ku? Ku tu merujuk kepada Allah uh, Mengapa Allah tak kata Panggillah sekutu-sekutu uh, Kenapa perlu masukkan ku dekat sini? Para ulama' ulas uh, Kenapa Allah tak kata uh, Hanya perkataan syuraka Kan Sekutu-sekutu uh, Kenapa dimasuk sekutu-sekutuku Dekat sini uh, uh, Bukan men Bukan menunjukkan Allah mengiktiraf Tentang uh, Tentang ada sekutu Selain daripada Allah Tetapi disebutkan sekutu Di situ kata para ulama, kata para ahli ilmu adalah untuk menambahkan lagi rasa sengsaranya. Rasa menyesalnya. Kenapa sebutku menunjukkan bahawa apa? sepatutnya Allah itulah satu-satunya satu-satunya Tuhan tak perlu ada sekutu-sekutu lain. Jadi kenapa sebut sekutu-sekutuku sebutkan ku tu nak men men menekankan tentang Allah inilah yang sepatutnya Tuhan satu-satunya Tuhan. Kenapa perlu ada sekutu-sekutu lain daripada Allah Subhanahu wa Seperti mana yang Al-Imam Ibn Kathir menyebutkan. Ibn Kathir dia menyebutkan tentang uh, kenapa Allah Taala minta mereka memanggil memanggil sekutu-sekutu Allah tadi kita dah sebut kenapa sebut sekutu-sekutuku nak sebenarnya Allah nak menekankan pada Allah itu ku tu Allah. Uh, maksud patutnya mereka sebab apa mereka tahu kan? Uh, apabila sebut tentang sekutu-sekutuku nak menunjukkan mereka telah buat salah tu ketika dekat dunia telah telah terbukti mereka di sekutu-sekutu Allah. Sepatutnya Allah tu saja sebagai Tuhan ti tidak perlu ada sekutu-sekutu. Jadi itu penekanan dari sudut uh, penggunaan perkataan uh, ku daripada ayat syuraka iya tadi. Kemudian Al-Imam Ibn Kathir, beliau menjelaskan lagi. Okay. Sebab apa tuan-tuan? Kita tahu kan, memang patung berhala-berhala mana-mana makhluk yang dijadikan sebagai Tuhan, yang didakwa sebagai Tuhan, memang kita tahu di hari akhirat tak boleh bagi pertolongan apa-apa. Tapi kenapa Allah Ta'ala minta mereka panggil? Kenapa Allah bagi peluang kepada mereka supaya memanggil sekutu-sekutu dari -sekutu Allah? Kenapa? Maka Al-Imamu Ibn Kathir, beliau menyebutkan bahawasanya Allah Ta'ala berfirman memberitahu kepada kita tentang apa yang Allah katakan kepada orang musyrikin pada hari kiamat kelak sebenarnya untuk apa? Allah bagi peluang mereka memanggil sekutu-sekutu itu sebenarnya adalah untuk kecaman dan celaan kepada mereka. Sebenarnya Allah Ta'ala nak hina mereka itu bukan bukan bermakna Allah taala Allah tak mengiktiraf adanya sekutu tadi tapi kerana Allah taala nak bagi mereka ni rasa menambahkan rasa menyesal rasa bersalah rasa hina kecaman kejian maka Allah nak menunjukkan kesalahan itu Buktikan buktikannya dari di hari di akhirat Okay. Itu pada urusan tambahan yang dibuat oleh Al-Imamu Ibn Kathir. Okay. Jadi penerangan ini adalah untuk membantu kita uh, mendatangkan perasaan, membawa kita kepada emosi, membawa kita kepada kita menghayati seolah Allah bawa kita melihat apa yang berlaku di hari di hari akhirat. Jadi akhirat tidak berlaku lagi. Tetapi ayat ini menyebutkan tentang apa yang akan berlaku nanti di hari akhirat. Jadi nak bawa dengan hati dan perasaan emosi kita melihat tentang kesalahan, penyesalan yang berlaku kepada orang yang mesyirikan Allah. Waktu kita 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 mengemukakan ulasan seperti mana ulasan Al-Imam Ibn Kathir ini. Kemudian, kita rujuk dalam tafsir As-Sa'di uh, al Imam Musa'di menyebutkan tentang kenapa sekutu-sekutu uh, selain Allah mereka tidak tidak jawab langsung. Maksudnya uh, mereka langsung tak boleh uh, tak boleh berikan apa-apa pertolongan ni. Al Imam Musa'di dalam tafsir Taisirul Karimur Rahman beliau mengatakan Uh, uh, beliau menjelaskan pada makna fa da'u yastajibu dia kata kenapa ini kerana kerajaan dan ketetapan hukum pada hari itu hari itu adalah hari kiamat hanyalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala sebab itu patut-patut nanti saya akan buktikan pada tetanda perempuan ya saya akan buktikan sekejap lagi pada tetanda perempuan di dalam al-Quran kalau kalau masa dekat dunia kalau kita baca ayat tadi sekali imbas mungkin kita kata lah memanglah patung-patung tu tak boleh jawab ustaz sebab dia patung sebenarnya tidak bukan jawapan macam tu bukan jawapan kerana mereka patung mana mereka boleh jawab memanglah tak boleh jawab dekat dunia pun tak boleh jawab apatah lagi di akhirat ha, sebenarnya di hari akhirat Allah hidupkan patung-patung Allah beri patung-patung tu menjawab. Kejap lagi saya akan kemukakan ayat-ayat Quran yang lain. Nak buktikan bahawa masa patung-patung ni uh, patung manat, patung uzza, patung apa uh, patung manat uzza, patung apa lagi? Patung orang kata dewa Siva lah, patung apa lagi? Kan? Bukan patung-patung tu tak boleh jawab bukan kerana sebab dia patung di akhirat tetapi nanti kita akan tengok Allah hidup Allah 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 sebut mereka ini boleh patung tu mereka diberikan nyawa untuk berkata-kata. Ha, nanti kita akan sebutkan. Tapi kita nak ulas dari sudut lain kenapa kenapa patung-patung itu bahala-bahala itu dia tidak boleh nak tidak boleh yastajibu. Tadi kita sebut yastajibu tu menunjuk makna yang sangat mendalam tidak ada sedikit pun boleh memberikan bantuan. Maka kata Al-Imam Musa kerana hari kiamat itu adalah kerajaan Allah. Apa saja ketetapan yang berlaku pada hari itu di bawah milik Allah Azza wa Jalla, di tangan Allah. tak ada siapa-siapa boleh memandang bandai. Tak ada siapa-siapa boleh berhukuman hukuman. Semuanya adalah pada Allah. Lepas tu Asyadi mengatakan tiada seorang pun yang dapat memberikan manfaat nak tolong ke, nak bagi syafaat ke. Tak ada siapa pun boleh buat. Sekalipun sekecil zarah kepada dirinya atau kepada orang lain. Okay, ini ulasan Al-Imam Musa'adi nak menerangkan kenapalah sekutu-sekutu selain Allah ini seperti patung-patung, bahala-bahala ni dia tidak boleh memberikan sebarang pertolongan tak boleh berikan sebarang manfaat kepada mereka kerana akhirat itu adalah milik Allah di bawah kerajaan Allah. Dan kita akan dapat maklumat tambahan nanti kenapa patung-patung itu -patung sendiri dia tak boleh berikan pertolongan. Okay. Jadi kita dapat uh, maklumat uh, uh, perincian tentang falam yas tajibu. Falam yas tajibu. Okay, kita terus kepada huraian yang berikutnya kita tengok ayat Quran eh? kita tengok ayat Quran yang lain untuk memantapkan penafsiran ayat ni sebab tu untuk kita faham sesuatu ayat tuan-tuan kan biasa kalau ikut dalam sisi bimbingan tadabbur ni tuan, tuan selalu akan jumpa ayat-ayat Quran yang lain yang kita bawa walaupun kita bincang suratul kahfi tetapi kenapa kita bawa kita kemukakan ayat-ayat lain Uh, patutlah lambat habis. Ha aloh. Ada orang cepat habis je. Uh, tak sebenarnya cara yang paling terbaik dalam memahami sesuatu ayat yang sedang kita rujuk. Contohnya kita baca ayat 52, maka pentafsiran yang paling terbaik sekali adalah tafsiran menggunakan ayat-ayat Quran yang lain yang mempunyai perkaitan dengan isu yang sedang dibincangkan. Kenapa dengan ayat Quran yang lain? Ayat Quran yang lain kan adalah kalam Allah. Maknanya kita menggunakan pentafsiran dari Allah itu sendiri mentafsirkan ayat bagi 52 ini. Ini kaedah yang pertama, pentafsiran yang paling terbaik sekali. Bukan kita merujuk kepada tafsiran Uh, kita mengutamakan tafsiran para ulama dulu. Tetapi lihat, ada tak ayat Quran yang lain yang boleh memberikan tafsiran kepada ayat yang kita rujuk? Okey. Jadi kita tengok dalam suratul Al-Ahqaf, surah nombor 46 ayat 5, muka surat 52 502 dalam Quran ayat ni yang ayat ni mengukuhkan kenapa kenapa sekutu-sekutu tu -sekutu dia memang tak tak boleh memberikan yastajibu kita tengok pada ayat surah al-aqaf ayat 5 Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman a'udzu billahi minasyaitonir rajim waman adhallu mimman yad'u min dunillah dan tiada yang lebih sesat daripada orang yang menyembah sesuatu selain daripada Allah. Maknanya Allah bagi tahu manusia yang paling sesat sekali adalah yang menyembah sesuatu selain daripada Allah. Kenapa mereka yang menyembah selain daripada Allah tu mereka yang paling sesat? Kerana kata Allah, mala lahu yang tidak dapat memperkenankan menunaikan permintaannya di dunia ila yaumil qiyamah Singgalah ke hari kiamat. Ha, maknanya Allah bagi tahu jawapan dah awal-awal. Allah bagi tahu lah dekat dunia makhluk-makhluk tu kan memang tak boleh tolong apa-apa pun dekat mereka. Sampailah hari kiamat langsung tak boleh bagi pertolongan. Ha, jadi mengapa menyembah minta perlindungan, minta pertolongan, minta kebaikan? kepada makhluk yang dekat dunia pun tak boleh beri apa-apa sampailah hari kiamat tak boleh beri apa-apa maka Allah mengatakan lagi wa huwa anju'in ghafilun sedangkan makhluk-makhluk yang mereka sembah itu tidak mengirauhkan permohonan mereka sebab apa sebab mereka memang tak boleh mendengar tak boleh memenuhiakan apa-apa pun Apatah lagi nanti di hari di hari akhirat. Maka dalam surah Al-Qam dia kata Allah kata orang inilah orang yang paling sesat sekali. Kenapa dia tersesat? Dia pergi minta menyembah dia ada satu keyakinan kepada makhluk-makhluk lain selain daripada Allah yang dijadikan sebagai sembahan. Sedangkan di dunia tak boleh beri apa-apa sampai lah ke hari kiamat. Okay, ayat ni dia menambahkan lagi kepahaman kita tentang kenapa patung tadi pada uh, bahala-bahala tadi sekutu-sekutu Allah tadi pada ayat 52 tak boleh falam yastajibu. Okey. Kita lihat huraian lanjut daripada Asadi. Ha, tapi sebelum tu uh, sebelum tu kita tengok ayat lain dulu. Saya terlupa ada satu ayat lain. Yang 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 memberikan kita jawapan uh, kenapa mereka diberi peluang panggil panggil patung-patung tadi itu sebab apa sebab tadi kita dalam ayat ayat 52 kita kita tak dapat jawapan jelas tentang mengapa Allah minta mereka panggil sekutu-sekutu Allah tu jadi kalau kita lihat pada ayat suratul al-An'am ayat 94 muka surat 139 ayat ini Allah Taala Allah Taala menceritakan tentang uh, Allah menyebut tentang Allah itu adalah Tuhan yang sebenar yang layak disembah maka Allah bawa dalil pada Allah yang menciptakan manusia tu. Jadi Allah kata uh, pada ayat walaqadijtumuna furada kama khalaqtukum awwal marrah dan terakut ma khawallana kum waraa dhuhurikum itu ayat tu Allah menyebut tentang uh, bagaimana keadaan manusia ini ketika mana nanti dia di hari akhirat dan hakikat Allah itu dengan manusia sebagai apa jadi kita baca dulu ayat ni dan sesungguhnya kamu datang kepada kami nanti seorang diri kata Allah sebagaimana kami pernah ciptakan kamu pada mulanya dan kamu tinggalkan di belakang kamu apa yang telah kami kurniakan kepada kamu. Kemudian yang dekat hujung, kat sini yang tulisan yang telah di dibulkan, yang telah dihitamkan ini, ini kita nak kuatkan lagi, kukuhkan lagi pada ayat nombor 52 tadi. Allah mengatakan apa? Wa manara ma'akum syufa'a'akum alladhina da'amtum annahum fikum syuraka' Kami tidak lihat bersama kamu pemberi syafaat yang kamu dakwa mereka itu sekutu-sekutu Allah dalam kalangan kamu. Dekat sini ada pemberi syafaat. Kan? kita dapati bahawa mereka percaya sekutu-sekutu tu boleh bagi syafa'at kepada mereka, boleh bagi manfaat kepada mereka. Tapi Allah Taala kata apa? Uh, Allah bagi tahu, tak nampak pun uh, yang kamu sangka dia boleh tolong kamu bagi syafaat kepada kamu, tak nampak pun dia ada dekat dengan kamu, dia bersama-sama kamu, Allah kata. Ha, dia memberikan lagi kita maklumat yang yang Uh, yang mereka tidak menjawab tadi kan tidak menunaikan permintaan mereka tadi itu bukan sekadar tu memang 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 sekutu-sekutu tu -sekutu pun tak tak mahu menghampiri mereka kalau kita tak nampak pun pemberi syafaat yang kamu sangka dia boleh tolong kamu yang dakwa kata Allah yang yang Allah kata yang kamu dakwa tu sekutu-sekutu Allah Lepas tu Allah mengatakan apa? Laqad taqatta -ta bainakum Wadalah engkau makuntum terzuhun. Sesungguhnya telah terputuslah pertalian antara kamu. Ha, maksudnya, kamu sangka dia Tuhan kamu kan? Maka tak ada. Sebenarnya pertalian itu tidak ada kata Allah. Dan kata Allah dan lenyaplah daripada kamu apa yang dahulu kamu dahulukan. Maknanya Allah pisahkan. Dulu kamu sangka dia Tuhan kamu kan? sebenarnya pertalian itu sebenarnya tidak ada terputus kata Allah. Lepas tu Allah Taala kata apa-apa yang kamu yang kamu fikir sekutu-sekutu Allah itu boleh bagi pertolongan ke sebagainya tak ada. Apa yang kamu sangka itu sebenarnya tidak ada apa-apa. Okay, jelas tak ayat 94 surah al-an'am ni. Kita ambil ayat ni untuk meng memberikan lagi penghayatan nak bawa kepada kita bagaimana keadaan orang kafir nanti di akhirat kan dengan sekutu-sekutu mereka tadi okey nak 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 lebih jelas lagi nak lebih memantapkan lagi penghayatan kita lihat apa ayat yang berikutnya uh, melalui ulasan daripada As-Sa'di okey Al-Imam Musa'di ketika dia mengulas ayat waja'nalna bainahum mubiqah dia kata waja'nalna bainahum tu maksudnya di antara orang musyrikin dan sekutu-sekutu mereka jadi maksudnya di antara orang musyrikin dan sekutu-sekutu mereka Allah telah jadikan untuk penyembah dan Allah telah jadikan untuk yang disembah itu maksudnya waja'nalna bainahum Maubiqa apa dia maksudnya musyrikin orang musyrikin dia dapat juga maubiqa yang disembah itu juga dapat maubiqa itu maksud ayat dia waja'alna bainahum Dan kita baca pada ayat yang sebentar tadi Allah mengatakan waja'alna bainahum maubiqa nah waja'alna bainahum tu maksudnya di antara orang musyrikin mereka ada maubiqa dia sekutu-sekutu mereka pun ada maubiqa dia. Okey, maubiqa ni apa? Maubiqa ni okey kita baca pada huraian dia. Okey ya. Sikit lagi kita jelaskan. Okey. Maubiqa ni kata Imam Musa'di iaitu tempat kehancuran kebinasaan yang akan memisahkan di antara orang musyrikin dengan para sekutu mereka mereka akan dijauhkan di antara satu sama lain maksudnya para sekutu yang yang disembah itu ada maubiqnya yang menyembah itu juga ada maubiqnya maka pada saat itu terjadilah permusuhan dan para terjadilah permusuhan ni maksudnya di antara yang menyembah dan yang disembah. Dan para sekutu, pada sekutu itu maksudnya makhluk yang disembah itu akan mengingkari dan melepaskan diri daripada para penyembah mereka ketika di dunia. Maknanya di hari akhirat, kan? bukan sekadar bukan sekadar uh, apa makhluk makhluk yang disembah selain daripada Allah tu kita ambil contoh mudah kalau konteks ayat ni ketika turun maknanya patung patung bahala-bahala tu mereka memang akan dijauhkan oleh Allah dengan penyembah dia. Kan? Mereka tak boleh tolong apa-apa, mereka tidak boleh men tidak boleh memberikan sebarang pertolongan. Sebenarnya bukan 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 tak boleh bagi tolong tu hanya semata-mata kerana me mereka ada niat nak tolong. Ah ha, to jangan salah faham. Bukanlah bermakna a uh, patu-patung tu, bahala bahala tu dia ada niat nak bagi tolong tapi tak boleh tolong sebab hari ni hari kiamat bukan. Bukan kerana mereka ada niat nak bagi tolong tu bukan. Uh, kerana pada hari itu memang patung-patung dan berhala-berhala tu mereka sendiri tak setuju tentang mereka dekat dunia ni kenapa disembah kenapa mereka diletakkan di uh, kenapa mereka diagungkan disucikan saya akan buktikan dengan ayat Quran yang saya sebut tadi tu yang patung-patung tadi dia boleh berkata-kata Allah hidupkan dia jalan satu nak menunjukkan kesesatan kesesatan orang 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 menyembah batu patuh bahala ni akan okay? batu tu sendiri Dia sendiri yang menafikan diri dia ni adalah tuhan kita akan tengok dalam ayat Quran yang Allah Taala sebut sebab tu kalau saya tak bawa ayat lain kita akan faham ayat tu dengan kita fahamlah ayat tu oh Allah je yang boleh tolong Bahala-bahala tak boleh tolong Tapi apabila kita gunakan ayat-ayat lain Dia memberikan kita Perhayatan yang lebih Menunjukkan bahawa memang Memang tak patut pun Ada Tuhan lain selain daripada Allah okay, Kita ambil ayat-ayat lain Kalau kita baca ayat lain kan Kita akan Kita akan kita akan dapat lebih keyakinan lagi memang kita lagi-lagi naik bau memang betul pun tak ada Allah je yang satu-satunya Tuhan yang layak untuk di untuk diibadahi. jadi kita tengok ayat 66. Surah Al-Ahqaf ayat 503. Okay, Allah Taala kata apa tentang patung-patung itu dengan penyembah dia? Allah kata wa idza khushirun nasu kanu lahum a'da apabila manusia dihimpunkan segala yang disembah itu menjadi musuh kepada siapa kepada orang yang menyembahnya wa kanu bi'ibadatihim kafirin dan segala yang disembah itu juga tidak mengakui penyembahan kepada mereka. Ha, dapat ayat kat sini tambahan kan? dia punya isi itipati ayat ni jadi musuh kepada orang yang menyembah dia. Lepas tu mereka juga tidak mengakui mereka itu adalah Tuhan. Agak-agak tuan-tuan macam mana perasaan eh? emosi keadaan orang yang dekat dunia bermati-matian dia akan mempertahankan bahawa patung dan berhala ni adalah Tuhan mereka. kan? Sampaikan mereka tak nak tolak-tolak Al-Quran, tolak wahyu kan. Bermati-matian percaya. Tiba-tiba di akhirat patung-patung yang mereka bersihkan, yang mereka jaga, yang mereka asapkan, yang mereka bagi makan, kan mereka jaga dan sampai lantik ada orang jaga ajaga patung-patung itu kan dekat dunia kan. Tiba-tiba patung-patung tu jadi musuh kepada mereka di hari akhirat. Lepas tu pula patung-patung tu tak mengaku pun mereka ni adalah Tuhan. So saya tanya soalan ni agak-agak macam mana tuan-tuan dapat melihat keadaan orang-orang yang mensyirikkan Allah di hari akhirat. Kita dapat dapat bayangkan tak? Dapat gambarkan tak? Penyesalan mereka. Dan itu yang Allah Ta'ala kata tadi. Panggil, panggil. Mana sembah-sembahan tu kata Allah. Ah, apabila dia suruh panggil tu, sebab memang mereka dah tahu dah. Tak boleh patung tu dah tak boleh buat apa-apa. Jadi buat Allah kata suruh panggil, panggil. Ha, itu yang kata kata para ulama nak menambahkan lagi rasa apa nak menunjukkan rasa macam kalau kita nak menunjukkan rasa macam ha, nak rasa apa dan muka engkau sekarang nak bagi dia rasa menyesal sangat-sangat ha, itu yang kita nak upas ayat lain okey agak-agak tentulah macam mana kita kita dapat walaupun kita tak pergi kepada akhirat melihat dengan depan mata tapi kita tadabur ayat-ayat ini disok sokong dengan ayat lain kita rasa macam ya Allah memang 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 tetak agak-agak penyesalan tu penyesalan yang tahap macam mana tahap tu kata orang menyesal tahap lebih pada tak gaban dan gila letak kan? <tuh>. besar sangat sangat okey dah faham maklumat ni kan dia jadi musuh lepas tu mereka tak mengaku yang mereka itu adalah di mereka adalah adalah sembahan mereka okey saya akan kuatkan lagi dengan ayat-ayat lain Kita tengok okey mereka tak mengakui kan Maknanya macam mana mereka boleh tak mengakui? Maknanya patung-patung itu dia boleh berbicara. Okey, kita tengok dalam surah Maryam. Okey, kita tengok dalam surah Maryam untuk kukuhkan lagi ayat-ayat sebelum ni. Ayat 81 dan 82. Kalau surah Maryam Allah mengatakan wa takhudhu min dunillahi aliha liyakunu lahum 'izzah. Dan mereka yang kafir itu menyembah apa-apa selain daripada Allah sebagai Tuhan Tuhan supaya Tuhan yang mereka sembah itu boleh jadi tolong memberikan mereka kemuliaan dan sebagainya. Tapi Allah menafikan tuan tegala tidak semu sekali kata Allah. Seyakfurun bagi ibadatihin, wa yakunu alaihim dzidda. Bahkan apa-apa yang mereka pertuhankan itu mengingkari perbuatan mereka menyembahnya ha, mengingkari perbuatan mereka menyembahnya dan akan menjadi musuh yang membawa kehinaan kepada mereka di sini ada pertambahan jawapan tentang apa ha membawa kehinaan kepada mereka apabila mereka dapat tahu bahawa patung-patung berhala itu sendiri menjadi musuh kepada mereka. Patung-patung yang mereka yang mereka agung-agungkan itu rupa-rupanya mengingkari mereka itu disebab ia akan membawa lebih rasa shinanya kepada mereka. Okey. Jadi kita baca lagi ayat lain. Kita baca ayat lain. Apabila kita baca ayat lain, kita akan jumpa patung-patung itu mengingkari, menafikan mereka itu adalah Tuhan. Kita baca surah Yunus ayat 28 dengan 28 dengan 29. Tuan-tuan jumpa banyak ayat kan, ayat lain kan. Tuan-tuan dapat apa manfaat daripada tuan-tuan merujuk pada ayat-ayat yang lain. Kalau bagi saya, saya dapat menambahkan lagi dapat makna yang lebih menyeluruh. Saya dapat lagi menambahkan ras, dapat menambahkan lagi emosi perasaan. Perasaan macam uh, perasaan menunjukkan tentang nampak Allah bawa nampak seolah-olah dia dapat menambahkan lagi emosi, dapat membayangkan kita lagi tentang ayat 52. Kalau kita tak bawa ayat 52 tu dan memang kita tak pernah tak pernah tak pernah tahu ada ayat-ayat lain yang cerita tentang patung-patung tu sendiri jadi musuh, boleh bercakap-cakap tadi mungkin untuk tadabur tu dia dia penghayatan dia mungkin akan kuranglah. Ah jadi sebab tadabur ni kita nak bagi dia kita nak ada penghayatan, jadi kita memerlukan penerangan yang menyeluruh. Jadi sebab tu kita gunakan ayat-ayat Quran yang ayat lain yang ada kaitan dengan topik yang sama. Jadi Allah mengatakan wa yauma nahsyuruhum jami'a summa naqulu lil ladina asyraku makanakum antum wa syurakaukum. Allah kata pada hari kami himpunkan mereka semua. Kami berfirman kepada orang musyrik. Tunggu kamu di tempat kamu semua. Kamu dan sekutu-sekutu kamu. Pun. Tunggu di situ. Kemudian kata Allah, kami fazayyalna bainahu. Lepas tu kami pisahkan mereka. Maknanya, or, uh, penyembah itu dipisahkan dengan yang disembah. Lepas tu, tuan-tuan, tuan-tuan tahu tak yang disembah tu, seperti patung patun dan berhala tu, dia buat apa tau? Allah kata, wa qala syuraka uhumma kuntum iya nata'abudun sekutu yang mereka sembah itu berkata kamu tidak sama sekali menyembah kami ha, bukan dia bukan dia nak bukan dia nak berbohong pada Allah tetapi dia nak dia nak memberitahu bahwasanya kamu memang tak patut pun sembah kami ini. kan kamu je yang sangka kamu patut sembah kami tapi sebenarnya tak ada patut ayat 29 mereka mengatakan apa فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ إِنْ كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَفِرِينَ Maka, cukuplah Allah sebagai saksi antara kami dengan kamu bahawa sesungguhnya kami tidak menyedari tentang penyembahan kamu itu kepada kami. So, agak-agak macam mana perasaan penyembah-penyembah patung-patung berhala apabila patung-patung yang mereka sucikan, mereka agungkan, mereka muliakan ini, rupa-rupanya menafikan sejauh-jauhnya bahawa mereka itu bukanlah Tuhan. Saya harap sudah jelas. Saya nak tambah satu lagi ayat Quran ada banyak lagi ayat Quran ni cuma kita ni, ni, ni ayat terakhirlah sebelum kita masuk pada tindakan serbata dabur. Kita dah belajarkan ayat 52 tadi yang penyembah itu pun Allah jadikan mereka ada mau yang disembah tu pun ada mau Jadi ayat nombor 20, ayat nombor 20 ayat 98 99 suratul al-anbiya Allah menempelak orang yang masuk neraka lepas tu tuhan-tuhan mereka pun masuk neraka jadi Allah kata apa innakum wa ta'budun min dunillahi haqu mujahannamama antum laha warid sesungguhnya kamu dan apa yang kamu sembah selain daripada Allah menjadi bahan api neraka jahannam ini adalah kita boleh dapat jadikan dia jawapan yang akan dipenuhi neraka jahanam tu juga termasuk kepada yang disembah di kalangan bahala-bahala dan patut-patut. Lepas tu Allah Ta'ala tanya. Allah Ta'ala mengatakan, لَوْكَنَ هَا أُولَٰئِ أَلِهَةً Kalaulah mereka yang kamu sembah itu kalau dia Tuhan, tentulah mereka tak akan masuk ke dalam neraka. Ha, faham tak ayat ni? Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala kata Kalaulah mereka tu Tuhan Kenapa dia masuk neraka? Kalau mereka ni Tuhan Kalau kamu sangka dia Tuhan Tentulah mereka tak akan masuk neraka kan? Lepas tu Allah kata Wa kullum fiha khalidun Dan ketahuilah semua sekali akan kekal dalam neraka Buat selama lama ha, Jadi Tuhan Ayat-ayat lain ni membantu kita memahami pada ayat 52 macam mana keadaan orang yang mensyirikkan Allah ni dia panggil syirik yang paling besar ni syirik akbar kan yang memang terang-terang mereka menyembah patung-patung dewa-dewa dan sebagainya Allah akan bawa datang dan akan menjadi musuh dan langsung tidak boleh memberikan sebarang pertolongan kepada mereka okay. jadi jadi kita lihat Uh, apa tindakan selepas tadabbur yang boleh kita belajar. Okey. Saya telah nyatakan pada minggu lepas tapi saya ulang semula dan kita nak ada maklumat yang perlu kita kukuhkan. Okey, tindakan pertama, uh, kita apabila kita beribadat, beribadatlah hanya semata-mata kerana Allah. Kita tidak mensyirikkan Allah, ya. Yeah? dalam masa yang sama kita tidak meminta pertolongan perlindungan kepada syaitan dan keturunannya jangan Maksudnya, maksud dia tindakan pertama dan kedua ni dia berkaitan dengan menjauhi kesyirikan dan ia membawa kepada maksud mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan kita kerana ia membawa kebaikan hingga ke hari akhirat. Tuan-tuan dan, -dan, -dan puan Sebelum kita tutup dengan tindakan ni izinkan saya kongsi ada satu hadis. Uh, okay. okey. Walaupun kita tahu kan kesan buruk mensyirikkan Allah kan dan saya nak tunjukkan kepada tetamu perempuan hadis nabi yang tindakan kita ni pun juga kita jangan ingat sembah sembah patung berhala dewa-dewa dan sebagainya itu adalah syirik sahaja. Sebenarnya, kalau kita ada perasaan riak, kita pun Allah Ta'ala akan minta kita pergi kepada orang yang kita riakkan. Saya akan buktikan dengan hadis Nabi. Riak ni, kita tengok dia dosa apa. Sebab kita yang belajar ayat Quran ni, mungkin kita, kita memang dah memang jauh dah, memang kita tak sembah dah, patung-patung kan kita memang daripada lahir dari kecil kita tahu dah kan sembah patung ni memang tak boleh tetapi kita jangan lupa bahawasanya perbuatan riak ini pun termasuk dalam kesyirikan kata Mahmud bin Labid al-Anfari radhiyallahu anhu dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna akhwa ma akhafu alaikum syirkul asghar. Sesungguhnya yang paling aku takutkan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke atas kamu ialah syirik kecil. Tengok Nabi kata. Sebab tindakan kita yang pertama tadi kita dah kata mengukuhkan pengibadahan hanya ke mata-mata kepada Allah dan kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita bimbang Bukan kita bimbang. Nabi SAW masih hidup. Nabi pun dah bimbang dah. Benda yang paling takut berlaku kepada kita adalah syirik kecil. Maka para sahabat bertanya, Wa ma syirkul asghar. Apa syirik kecil itu ya Rasulullah? Maka Nabi SAW mengatakan, ar, -u. ar kata Nabi. Ah ha, tengok tuan tengok riak ni nabi letakkan dia dengan istilah syirik tau. Berkata syirik. Ha, syirik. Syirik. Sebab tu riak ni termasuk dosa yang jangan pandang ringan kerana dia dapat label gelaran syirik. Nabi kata benda yang aku paling takut berlaku pada kamu adalah syirik kecil iaitu riak. Lepas tu Nabi menerangkan kenapa dengan riak ni sangat ditakuti. Nabi mengatakan yaqulullahu azza wa jalla lahum yaumal qiyamah Allah Ta'ala akan berkata kepada mereka. Mereka ni siapa orang-orang yang riak itu? Pada hari kiamat nanti, إِذَا جُزِيَ النَّاسُ بِأَعْمَالِهِمْ memberikan balasan kepada manusia atas amal-amal mereka. Kata Nabi, orang yang riak ketika di dunia ni, nanti waktu Allah nak bagi balasan kepada ha, kepada manusia di hari akhirat, Allah akan kata kepada orang-orang yang riak dekat dunia ni. Allah Ta'ala kata apa? إِذَا هَبُوا إِلَا الَّذِي كُنْتُمْ تُرَعُونَ فِي الدُّنْيَا Allah Ta'ala kata, wahai orang-orang yang riak, pergi kau kepada orang-orang yang kamu berbuat riak kepada kamu di dunia, fanzuru hal tajiduna indaum jazaan apakah kamu akan dapat balasan yang dapat balasan di sisi mereka so, tahu tak? Allah Taala tak nak bagi balasan kepada mereka balasan baik Allah tak nak bagi Allah nak bagi pahala Allah nak bagi rahmat orang-orang yang riak dekat dunia ni Allah halau dia Allah tak nak kata kau pergi kau pergi cari orang-orang yang kau dulu riak untuk siapa Engkau, engkau dulu ketika di dunia, kan kau tunjuk-tunjuk pada orang, kan kau riak, kau pergi dekat orang, orang tu. Bayangkan, kalau kita zaman sekarang ni memang apa yang Nabi takutkan ni telah pun berlaku. Betul -betul. Telah pun berlaku. Setiap kebaikan, ibadat, semua kita nak paparkan. Kita nak hebah-hebahkan nak diupdate dalam FB, nak, nak dia bagi tahu dalam surat khabar, sampai buat video lagi kebaikan yang telah kita buat. Ingat ya, saya tak kata dia dia tidak ikhlas, tidak ya. Tetapi persoalannya mengapa setiap kebaikan kita buat kita perlu paparkan pada orang. Sampai nak tahu pun tunjuk pada orang. Ha, sebab macam itu. Nak buat ibadah umrah pun nak tunjuk pada orang. Kita tolong orang miskin, hantar makanan, bagi apa pun kita nak tunjuk pada orang, nak paparkan, nak bagi tahu seluruh dunia. Untuk apa? Kita tak kata dia kita tak kata dia tak ikhlas ya tidak ya. Tapi kenapa zaman sekarang ni semua benda kebaikan kita perlu cerita pada orang. Nak tunjuk pada orang. Sedangkan Quran memberikan jalan yang terbaik sembunyi-sembunyi. Kita tak kata yang memwahirkan itu, mewahirkan itu dia riak. Tidak ya, dia tak kata begitu. Tetapi kita takut. Tanya diri kita, tanya diri kita. Kalau aku paparkan ini, kalau aku viralkan ini, aku bagi tahu pada orang ini, jatuh tak kepada aku niat-niat untuk tunjukkan kebaikan aku, untuk orang puji aku, untuk orang apa. Jadi hadis ini bagi tahu kepada orang-orang yang ria. Dan tidak di akhirat Allah tak nak bagi balasan kebaikan. Tapi Allah suruh kita cari. Kalau kita viral dekat FB kan, berapa rakan uh, berapa rakan kita? Kita ada 5000 uh, rakan dalam FB contoh. Kan? Kalau 5000 itu menyaksikan tahu dan kita memang tujuan riak, Allah suruh kita pergi cari. Dia. Kau pergi dekat orang-orang tu Kau pergi dekat orang ni Kau pergi dekat orang ni ha, Kau dapat apa? Kata Allah Kau dapat apa pada dia orang? Jadi di akhirat Kau dapat apa? Tak dapat apa lah Di akhirat dah Tentulah kita tahu jawapan dia Mereka tak boleh buat apa Nah, dia ha, Di akhirat Tuan-tuan Inilah yang kita nak Kaitkan dengan Yang Allah panggil Sekutu-sekutu tadi tu -sekutu Dan Allah kata Kau pergi Panggil lah Sekutu-sekutu kau yang lain ada persamaan tak dengan orang yang riak gitu kan. Tapi sebab kita menunjuk-nunjuk pada orang, maka kita yang kena pergi cari orang. Jadi fikir-fikirkan tentang apa yang kita lakukan di dunia. Nah, fikir-fikirkan sebab perkara ini, perkara yang ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, itu tindakan tadabbur yang kita dapat pelajari pada uh, pagi ini. Kita pun dah uh, sejam satu jam. Tadi kita mula 10.30, kita pun dah 11.35. Jadi sebelum saya lanjutkan dengan satu lagi ayat, ayat 53 ni dia mudah je. Uh, tapi kita akan perincikan lagi insyaAllah pada minggu yang berikutnya kalau kita ada ruang lagi. Baik, sebelum tu ada apa-apa pertanyaan tak? Ada apa-apa nak ditambah, silakan Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Saya sangat mengalu-alukan jika ada sebarang penambahan dari Tuan-Tuan dan Puan-Puan tentang apa yang kita bincangkan pada hari ini pada ayat 22. Biarlah kita tak terkejar-kejar nak habiskan ayat dengan cepat tetapi setiap ayat yang kita pelajari, kita dapat ada perasaan takut sikit pun dah bagi manfaat kita dapat rasa kekurangan diri kita pun kita dah rasa manfaat. Kalau kita rasa dapat dapatkan dalam kita tahu diri kita ni memang bersalah pada Allah, kita dah dapat manfaat tu. Itu dia ada panggil ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat kepada kita. Ilmu bermanfaat kepada kita bukan kita nak tahu je. Tapi sekurang-kurangnya kita dapat tahu apa yang kita nak baiki, nampak buruk diri kita, nampak lemah diri kita kita nampak hala tuju hidup kita yang sebenar apa apa yang patut kita Ustaz. ubah ya yeah, silakan Ustaz kalau macam kan NGO dia ambil uh, sumbangan dari orang ramai selalu uh -uh. kalau dia buat amal apa-apalah tak kira lah bagi makanan ke hantar pakaian ke dia orang kena macam update kan untuk orang yang bagi sumbangan bukannya niat dia orang macam nak Me, me, apa bangga, bangga tidaklah cuma sebab sumbangan tu dari orang ramai tapi kalau macam personally duit kita sendiri itu memang tak payahlah macam mana apa pendapat ustaz ya yeah, seperti yang uh, seperti yang saya sebutkan tadi pada peringkat awal kita kita katakan bahawasanya uh, dia kita tidak me, kita tidak memberikan hukuman orang yang membuat itu secara terang-terangan itu uh, adalah adalah riak okey macam ngo okey pertama kita kena tahu dulu uh, kejap kita kena tahu terlebih dahulu kejap ya saya nak uh, tunjukkan okey pertama kita kena tahu bahawa dalam bab kita buat kebaikan seperti kita buat amal jariah sedekah ni sebenarnya Islam membenarkan untuk di ditunjukkan secara terang-terang. Ya. Saya terlupa pada ayat dia. Okey. Begini, saya minta tolong catat terlebih dahulu. Okey, uh, tentang tentang cara kita bersadaqah. Cara kita buat kebajikan ni, dia ada dua cara yang Islam benar. Kita ambil dulu lah ayat ni pertama. Lepas tu kita ulas selepas tu. Okey, tuan-tuan tengok dalam surat Al-Baqarah. Eh. Ya. Tuan-tuan rujuk dalam surat Al-Baqarah. Ayat 271. Dalam ayat 271. Okey, ayat 271. Okay, kita tengok ayat tu Allah Ta'ala kata bentuk sedekah ni boleh buat macam mana. Okey, Untuk macam mana? Okey, Kalau kita tengok ayat 271 kan? Surat Al-Baqarah ayat 271 ni muka surat lambu 46 dalam Quran. Ini jawapan dulu yang paling paling awal sekali kita katakan bahawa Allah memberikan kita dua cara untuk bersadaqah. Allah kata, In tu bedu sadaqati, in tu bedu sadaqati. Jika kamu menampakkan sadaqah kamu, Allah kata, Fa innamahi, maka itu baik kata Allah. Lepas tu Allah kata cara kedua wa in tukhfuha dan jika kamu menyembunyikannya wa tu'tuha fuqara dan memberikannya kepada orang fakir fa huwa khairul lakum maka itu lebih baik untuk kamu. Okey, pegang dulu ayat ni. Kita dalam agama, agama membenarkan nak buat sedekah terang-terang pun boleh. Nak bersedekah secara bersembunyi, didiamkan pun boleh. Cuma mana yang paling afdal? Mana yang Allah kata lebih baik? Allah kata, wa in Jika kamu menyembunyikan itu khairul lakum, ia lebih baik bagi kamu. pegang kat situ. Okey. Jadi apabila kita Uh, bekerja dengan NGO perlu dilaporkan, perlu perlu divideokan kepada nak bagi tahu kepada penyumbang, penyumbang uh, yang itu tak apa. Yang itu tak apa. Kalau ada keperluan, kalau ada sebab perlu untuk dipaparkan boleh. Sebab Quran sendiri pun menyebut bahawa boleh. Uh, tapi macam puan cakap tadi kalau kita individu pun sebenarnya boleh paparkan, tak salah bukan hanya pada uh, dia bekerja di atas NGO saja tapi kalau kita cari individu pun kita boleh kita boleh nak nak nak, nak update dekat FB tu boleh kita bagi tahu pada orang kalau kita individu pun boleh sebab Quran membenarkan tapi al-Quran memberikan kita solusi yang terbaik jika kita boleh menyembunyikan kita sembunyikan itu jawapan dia tapi kita kita katakan terlebih awal kita tidak boleh menghukum ya perkara-perkara ikhlas ke tak ikhlas itu kerja itu kerja Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita belajar pada pagi ini tanyalah diri kita, kita tahu kan kelemahan diri kita? Kalau kita beritahu pada orang bawa kesan apa hati kita lebih tenang dekat mana? Tanyalah diri kita. Kalau kita belajar Quran, untuk kebaikan diri kita dan juga kepada orang lain Wallahu ta'ala alam puan Takat tu je yang saya mengetahuinya Kalau bagi diri peribadi saya Bagi saya Saya lebih memilih yang Allah kata lebih baik Sebab Allah tak nak tahu diri kita Mungkin tuan-tuan tak apa Mungkin ada orang kuat imannya Tak apa kalau aku beritahu pada orang Aku niat apa? Kalau tu rasa nak zahirkan, silakan. Tapi kalau rasa tak bimbang takut jatuh kepada uh, kepada kepada apa? kepada kepada riya, kepada sum'ah dan sebagainya, maka elak kalau. Sebab tu hadis dia sebut kan, orang yang sedekah dengan tangan kirinya tidak eh tangan kanannya tidak diketahui oleh tangan kirinya memberikan Baik, tuan-tuan perempuan, ada mana-mana perkongsian lain? Okey, kejap. Okey, lama sekarang ni kita, macam mana orang yang bukan Islam zaman kita sekarang nak tahu agama Islam, agama yang betul? Jawapannya kita kena dakwah lah. Kita kena dakwah. Sebab tu di Malaysia, di Malaysia memang kita ada, pertama kita kena ingat, kita memang ada badan Islam kerajaan yang memang ditugaskan untuk dakwah. Ha itu tanggungjawab pertama semua kita kena dakwahlah. Tapi ranking utamanya yang ada duit, yang ada modal, yang ada tenaga kerja adalah pada semua jabatan agama Islam negeri. Ha mereka memang ada satu bahagian pengurusan dakwah. Ha kat situ dulu. Mereka dapat bajet tiap-tiap tahun. Tapi mereka jalankan tak ada dakwah satu, majlis agama itu si agama dulu lepas tu baru jatuh kepada yang bukan kerajaan, NGO-NGO pula lepas tu baru jatuh kepada baru jatuh kepada persatuan, pertumbuhan dan sebagainya jadi jawapan ni nak bawa mereka kepada Islam-Islam yang benar adalah pada dakwah dakwah ni ada banyak cara kadang-kadang dakwah memang kita ajak secara verbal kadang-kadang dakwah itu kepada akhlak yang ada pada kita. Okey, sekarang kita nak tengok uh, uh, ada yang minta ulang ilmu yang bermanfaat. Okey, ilmu yang bermanfaat kalau kita rujuk dalam ulasan Al Imam Al Ghazali tak silap saya Imam Al Ghazali. Ilmu Imam ilmu yang bermanfaat ni ada ilmu yang boleh bawa kita dekat kepada Allah. Ilmu yang ilmu yang ilmu yang membawa kita kepada kita rendah diri kita rasa lagi lama kita belajar kita nampak rasa perhambaan tu kita nampak ahinanya uh, dunia tu mulianya akhirat tu so, itu di antara contoh ilmu yang bermanfaat jadi cara nak dapat ilmu bermanfaat tu salah satunya daripada doa yang Nabi baca tiap-tiap pagi Nabi subuh je Nabi akan baca doa Allahumma ini as'aluka ilman nafi'ah Ya Allah kunyakalah kepada aku ilmu yang bermanfaat Baik, itu saja yang dapat saya jawab bagi persoalan ini. Ada apa-apa lagi pertanyaan lain yang nak dikongsikan? Okey, macam mana cara yang diajar oleh Rasulullah nak menghindari diri dari syurik kecil yang agak sukar hendak dihindari. Jadi salah satu cara seperti yang kita nyatakan tadi itulah. Kan? Kita dah tahu ria ini dia akan dia akan terjadi jika kita melibatkan pihak lain. Jadi caranya adalah dengan kita mendiamkan diri kita, tidak membuat tidak memberitahu kepada pihak lain. Tapi kalau pihak lain tahu selepas kita sembunyikan itu dah masuk, itu dah masuk perkara lain. Uh, tapi pada awalnya memang kita tak niat pun nak bagi tahu pada orang. Kita sembunyikan dulu itu di antara cara sebab memang banyak memang banyak uh, Nabi anjurkan dalam agama ni bersembunyi. Contoh siapa yang pernah belajar tentang solat sunat? Uh, afdal kalau solat sunat buat di rumah Ha, tidak dibuat di tempat terbuka sebab apa? Sebab salah satu sebabnya adalah salah satu sebabnya adalah untuk mengelakkan daripada daripada kita riak tunjuk pada orang kita ni rajin solat. Sebab tu Nabi sendiri Nabi Sallallahu alaihi wasallam dia buat solat sunat dia tak buat kat masjid. Dia buat dalam rumah dia. Ha sebab tu ada kelebihan menunaikan solat sunat di rumah afdal. Kenapa jadi macam tu salah satu sebabnya adalah kami nak menjaga keikhlasan. Itu di antara sebab dia. Tapi ria ni dia memang susah untuk dibuang. Dia akan selalu datang. Jadi kita mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya menjaga memelihara diri kita daripada mempunyai sifat mempunyai sifat ria. Minta kepada Allah supaya Allah Taala mengikhlaskan diri kita. Baik, tuan-tuan perempuan yang Allah rahmati lagi Allah kasih sekalian ada apa sebarang pertanyaan lain yang saya boleh jawab dengan kata saya mampu ya. Baik. Kalau tiada kalau tu tak ada masa lagi, mungkin kita boleh tengok sepitas selalu ayat nombor 53 ya. Okey, ayat 53 ni kita okay, tadi 11.30. Okey, tuan-tuan boleh teruskan lagi ke sikit. bimbang juga kan belajar lama-lama pun bimbang juga okey ke saya nak berhenti di sini boleh saya ikut je pada tuan-tuan okey eh, cuma kita, kita tengok sekitar lalu je ya sekejap je okey untuk ya, persediaan ya, untuk persediaan minggu depan okey ayat 53 ni Allah Taala menceritakan tadi tu kan tadi kan Allah Ta'ala kata Allah Taala nak Allah nak letakkan untuk uh, untuk orang yang menyembah tadi itu mau biqa uh, yang disembah itu juga mau biqa maka Allah sebutkan mau biqanya apa dekat sini ayat 83 a uh, a'udzubillahi minasyaitannirrajim waral mujrimuna nara fadhannu annahum mawaqi'uha walam yajidu anha masrifa dan orang yang berdosa itu dia panggil mujrimun Ha, sebelum ni kita dah pernah jumpa perkataan mujrimun kan ketika mana ada orang melihat buku amal dia orang berdosa. Jadi dan orang yang berdosa itu dia akan melihat naur iaitu neraka. Apabila dia nampak neraka tapi dia tak masuk lagi dia nampak neraka tu mereka tahu dah. Mereka akan masuk nanti berada di dalamnya Lepas tu mereka dapati Tidak ada apa-apa cara Nak lari dari neraka Tidak ada jalan lain Untuk mereka mengelakkan diri Daripada masuk ke dalam Api neraka tu ha, Jadi ayat nombor lima ketiga ni Kalau kita nak buat susunan dia adalah Mula-mula nampak neraka tu Lepas nampak neraka tu mereka dah tahu dah meyakini bahawa mereka memang akan masuk dalam tu dan nombor tiga mereka memang tidak ada jalan lain untuk melarikan diri daripada neraka dan nanti minggu depan kita akan kupas dari sudut kenapa Allah Ta'ala sebut nampakkan terlebih dahulu mereka ni neraka kenapa ayat ni tak sebut masuk je lah terus ke dalam neraka tu kenapa dan nanti kita bincangkan mengapa Allah cerita tentang neraka hmm, Dia punya bunyi ayat dia tu dalam bentuk Macam kita tengok tadi kan ayat yang tadi tu Tak ada seorang pun yang boleh memberikan pertolongan kan ha, Masuklah macam ayat ni tak ada siapa yang dia tak boleh memalingkan diri ha, Nanti kita akan kaitkan dengan uh, dengan tema uh, surah Al-Kahfi. Sebab surah kafi kan kita tahu tujuan dia adalah tujuan untuk memberikan perlindungan daripada fitnah-fitnah. Jadi ayat-ayat yang Allah datangkan dia datangnya berbentuk macam perlindungan ha, begitu. Nanti kita akan kupas insya-Allah pada minggu hadapan pada ayat nombor 53. Ha, tapi saya saya sebut terlebih dahulu tentang kenapa Allah Ta'ala menampakkan neraka itu kepada penghuni neraka kalau kita baca dalam tafsir Ibn Kathir Al-Imam Ibn Kathir mengatakan Allah nampakkan mereka ni sebelum masuk supaya apa tau supaya mereka tak masuk lagi mereka dah dapat azab azab melalui apa? perasaan sedih, duka cita, ketakutan -ketak. apatah lagi masuk neraka tapi belum masuk neraka lagi mereka dah rasa azab dah mereka dah azab macam orang yang uh, macam tahu kan macam orang yang didapati bersalah nak dia nak dia, dia, nak kena dipenjarakan kan dia dengar penjara tu dia tahu nak bawa ke penjara dia dah mula rasa macam azab dan soalan berat dia dalam penjara tu uh, jadi Allah tak ada sebut waro'ah. Kenapa Allah nak memperlihatkan kepada mereka neraka tu? Kerana Allah Ta'ala nak bagi azab mereka berganda-ganda Sebelum masuk neraka lagi Allah dah kenakan azab kepada mereka Melalui azab bentuk apa? Bentuk psikologi Bentuk perasaan InsyaAllah nanti kita akan bincangkan lagi Pada minggu hadapan Ada apa-apa pertanyaan boleh ikuti sesi tadabbur ini. Okey, satu atau dua ayat, saya mohon maaf ya uh, atas uh, kalau ada kelemahan pada pendekatan sesi tadabbur yang saya bimbing dalam slot tadabbur Suratul Kahfi ini. Mungkin ada banyak pada pengulangan dan sebagainya, tapi dengan niat adalah untuk memberikan kefahaman dan pengukuhan. Walaupun kita belajar sekali tapi kita faham dan kita tahu kita nak kena buat apa. Jadi apabila kita masuk ke kelas-kelas yang lain, dia akan lebih mengukuhkan lagi kita semua. Jadi saya mengucapkan jazakumullahu khairan kepada semua. Saya doakan dengan doa keberkatan. Barakallahu fikum. Mohon maaf atas kelemahan salah dan silap sepanjang saya menyampaikan sesi takdabur ini. Sama ada dari sudut penyediaan nota, penyampaian dan sebagainya. Dan nota ni insyaAllah saya akan masukkan sekejap lagi. Jadi tetanda perempuan dah boleh ambil nanti dekat link Google Drive. InsyaAllah. Aku lupa lihada wa astagfirullahaladzim. Wa bilaik taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.